Bekas pengerusi Suruhanjaya Pilihan Raya SPR, Dato' Azhar Azizan Harun menggantikan Tan Sri Muhammad Arif Muhammad Yusof sebagai Yang di-Pertua Dewan Rakyat Yang Baharu. Tiada proses undian dijalankan kerana hanya mempunyai seorang calon bagi mengisi kerusi berkenaan. Bagaimanapun, ketika sesi permasyuran, ahli pembangkang terus menimbulkan kekecohan kerana tidak berpuas hati pelantikan beliau sehinggalah ke sesi angkat sumpah. Tindakan pembangkang turut mengganggu beliau untuk berucap kali pertama sebagai speaker. Lebih dahulu, saya ingin mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala di atas limpah dan kurnia-Nya saya diberi pengiktirafan yang tinggi seperti pada hari ini. Saya ingin mengucapkan terdahulu Dewan Rakyat telah meluluskan usul pengosongan kerusi speaker yang sebelum ini dipegang Tan Sri Muhammad Arif dengan undi belah bahagi. Dua undi memisahkan iaitu 111 bersetuju manakala 109 lagi tidak bersetuju. Seorang lagi ahli parlimen tidak hadir. Bagi jawatan timbalan speaker pula, ia menyaksikan wakil pengerang Dato' Sri Dr. Azalina Othman Said menggantikan Nga Korming. Tiada usul pengosongan kerana Korming terlebih dahulu melepaskan jawatan berkenaan.